I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Okay, hari ni aku nak test kuying RainForest. Okay, 6 kaki 6 dan light lah, kategori light lah, 5-10. Dan aku bawa dengan RainForest 2000 5 kilo drag. Okay, kuying ni aku bawa ambil lah. Kita nak test lah, tengok macam mana. Okay, harap ada strike lah. Okay, teruskan menonton Fellow Hood channel. Sekejap lagi kita sambung balik. Bye bye. Selamat petang-petang. Di sana gelap, di sini panas. Hari ni aku bersama abangku Atan Caster. Yeah, hari ni menduga puak dalam sikit lah. Tahu ada tak nak test road ni semua. Kuying RainForest light lah, 5-10. Dan bersama Dewa RainForest 2000. Ok, kita tengok lah ada tak ada, kumpau tak kumpau, sekejap kita tengok. Ok, first cast of the day. Allah, first cast of the day dah sangkut dah. First cast of the day, katak bersangkutan. One more game. Oh, sedap baringnya kuying. Memang terbaik lah. Oh, terbaik rot kuying. Terganti Beckley. So kita jalan pasir. I ain't got no chill. Allah, lucu. Lucu. Aduh. Surut ya. Right. Ni. Ya. Alhamdulillah. Right, Arwan. Gunakan kuying RainForest. Sudah hanyir. Kuying tu, alhamdulillah. Saya biasa. Tapi boleh ya. Dia boleh tak ada. Kan? Okey. Aku kaitkan tu. Kita sambung balik.
Tak kena lagi. Aduh. Apa ni miss call lagi ni? Alah, curut. Curut sangat. Okey. Terima kasih lah kerana menonton vlog aku yang tak seberapa ni. So, aku dah hanyirkan road Kunying RainForest ni. Okey, sekok dan lucu 4 kali. So, stay tune lah. Support aku sama ni. Terima kasih banyak. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan share pada semua orang. Okey, untuk video-video yang menarik lepas ni. Okey, bye bye. Assalamualaikum.